Baik, sempena cuti Hari Raya Aidiladha, kita ikuti laporan keadaan trafik lebuh raya bersama wartawan Nurul Sofia Nasron di Tol Sungai Besi. Silakan Sofia. Ya, Atira, ketika ini saya berada di laluan tol Sungai Besi. Sejak daripada pukul 11.30 pagi tadi, kami sudah berada di sini dan berdasarkan pemerhatian kami pada pukul 11.30 pagi tadi, keadaan trafik masih terkawal dan lancar. Dapat kita lihat di belakang saya ketika ini, walaupun cuaca hujan, tapi aliran trafik di tol Sungai Besi ini masih lancar. Sama ada ke arah selatan ataupun ke arah Lembah Klang, kedua-duanya aliran trafik masih bergerak dengan lancar. Tiada sebarang kesesakan yang berlaku di tol Sungai Besi ketika ini. Saya pasti warga kota juga telah melakukan perjalanan pulang ke kampung sejak semalam pastinya. Dan peringatan mesra kepada anda yang belum memulakan perjalanan, eloklah untuk merancang perjalanan lebih awal untuk mengelakkan anda terperangkap di dalam kesesakan lalu lintas. Bagi menguruskan dan mengurangkan kesesakan juga, PLUS telah mengaktifkan laluan Smart Lane di 18 lokasi tumpuan trafik di Lebuh Raya bagi membantu melancarkan pergerakan trafik di lokasi-lokasi kritikal di Lebuh Raya. Jangan lupa dapatkan makluman trafik terkini menerusi talian Bebas Tol PLUS Line dan laman X PLUS Traffic atau talian LLM dan laman X LLM Traffic. Itu sahaja perkembangan semasa aliran trafik di tol Sungai Besi. Hati-hati memandu dan salam Aidiladha buat semua Muslimin dan Muslimat. Kita terus sahaja bersama Jamilah di Terengganu. Silakan Jamilah.